Doktor, betul ke saya ni mandul? Apa masalah isteri saya, doktor? Saya baru 28 tahun. Kenapa susah sangat? Semuanya normal di bilik tidur. Di mana kesilapan kami? Soalan ini yang sering kami terima daripada pesakit-pesakit kami. Wanita selalu dipersalahkan, walhal 40% daripada masalah kesuburan berpunca daripada lelaki. Adakah pemakanan merupakan faktor penyumbang terhadap masalah ketidaksuburan? Betul. Pemakanan sebenarnya adalah satu elemen yang penting dalam elemen kesuburan kepada lelaki dan juga wanita. Kerana pemakanan ini mempengaruhi kualiti telur dan juga kualiti sperma. Kebanyakan makanan di Malaysia sebetulnya sihat, tetapi makanan perlu dielakkan seperti makanan yang tidak seimbang, makanan segera dan makanan dijerukkan kerana dia akan mempengaruhi kualiti sperma dan juga kualiti telur tersebut. Macam mana pula dengan berat badan? Katanya kalau kurus sangat tak subur, yang berisi pula dia suruh turunkan berat badan. Macam mana tu? Okey, isu ini agak sensitif. Kepada saya lebih suka menyarankan peningkatan metabolisme badan daripada bergantung kepada berat badan. Kerana peningkatan metabolisme badan dapat membantu untuk meningkatkan kualiti sperma dan juga kualiti telur kepada pasangan. Justeru bersenam secara berkala dalam 30 minit setiap hari dan mengeluarkan peluh lebih bagus untuk meningkatkan metabolisme daripada memfokuskan kepada berat badan. Jadi doktor, apa yang sebenarnya menggugat kualiti telur pada wanita ataupun sperma pada lelaki? Ini soalan yang bagus kerana kualiti sperma dan telur boleh digugat oleh oksidatif stres. Apa tu oksidatif stres? Oksidatif stres ni adalah keadaan di mana berlakunya ketidakseimbangan dalam mekanisme dalam telur dan juga sperma yang boleh menjejaskan kualiti dan mengalami ketidaksuburan. My God, macam mana nak atasi masalah ni? Selalunya, pesakit itu saya akan nasihatkan untuk mempunyai tidur yang cukup, kurangkan stres dalam pekerjaan. Di samping itu, kita boleh mengambil suplemen ataupun mikronutrien yang meningkatkan antioksida dalam menyembuhkan perkhitaran yang penuh dengan oksidatif stres ini untuk meningkatkan kualiti telur dan juga sperma. Sebagai wanita lah kan, apa suplemen mikronutrien yang kami boleh ambil? Okey, ada banyak suplemen di kat pasaran, tetapi saya syorkan kepada wanita di Malaysia untuk menggunakan Fortel. Kerana Fortel mengandungi beberapa elemen yang penting untuk meningkatkan kesuburan dan mengurangkan oxidation stress. Sebagai contoh, ada kalsitin ataupun green tea extract yang sangat tinggi antioksidanya, selenium, coenzyme 10, folic acid, vitamin E, EPA dan juga DHA untuk membantu meningkatkan kesuburan di kalangan wanita Malaysia. Berapa lama tu kena ambil suplemen macam ni? Tak lama pun. Selalunya saya akan sarankan untuk mengambil 3 bulan pertama, tapi untuk keputusan lebih baik saya akan teruskan sehingga 6 bulan. Dan di luar sana, jangan berputus asa. Betul tu. Suplemen dan juga rawatan daripada pakar akan memberikan 1000 harapan kepada pasangan yang sedang mencuba.